Okay, sorry eh, saya baru mulakan kita punya recording. So sekarang kita akan tengok eh. Tadi kita dah belajar berkenaan dengan, saya ulang sikit lah, takut-takut nanti orang boleh ni. Kita dah belajar berkenaan bagaimana nak menguruskan kita punya format numbering. Okay, format numbering ni. So kita boleh gunakan sama ada comma style numbering ataupun kita nak pakai ringgit Malaysia. Kalau ringgit Malaysia kita tekan sini, dia jadi RM 7 ringgit, 7,000. Kan? Okay, tapi number tu tak payah ada RM tiap-tiap satu kan. Jadi kita tukar kepada comma saja, dia akan tukar dia 7,000. Titik perpuluhan di sini kita uruskan. Okay, untuk allowance ini, katakan allowance itu kita buat secara fixed. Semua orang akan menerima allowance sebanyak 5%. Okay, semua orang akan menerima allowance sebanyak 5% daripada gaji dia. Okay, 5% daripada gaji dia. Jadi macam mana kaedah kita nak buat, yang ini kita panggil, kita nak rujuk reference itu, setiap satu reference tu ialah dia akan fix saja 5%. Macam mana kita nak rujuk? Okay, mari kita tengok eh. Pertama sekali ialah reference. Bagaimana nak rujuk? Kita tekan sama juga, tekan sama juga, and then kita klik di atas ni. Okay, kalau semua masing-masing nampak, saya merujuk kepada apa? H1. Maknanya ini H, ini 1. Saya merujuk kepada field H1. Okay, bagaimana saya nak rujuk dia sebagai rujukan tetap untuk semua field yang ada di bawah ni? Dipanggil absolute reference. Okay, yang ini kita kena tekan F4 ataupun kita tekan function F4 ikut apa keyboard masing-masing. Macam mana nak tekan ialah kita tekan function, saya tekan function sekarang ni, tekan function kat bawah, kat laptop kita tu kat bawah sekali dia tulis ada FN. Kadang-kadang dia tulis warna biru kecil kan, FN ni tu kan. Tekan FN, tekan F4 kat atas sekali tu, cuba cari ada F1, F2, F3, F4 tu. F bawah, tekan function, tekan F4. Perasan tak? Dia akan tukar automatic. Sebenarnya dia boleh ubah. F4 ni kalau kita tekan banyak kali, dia akan tukar. Nampak nampak tak tanda ringgit? Ini eh, tanda ringgit tu berubah-ubah. Saya tekan kali pertama, saya tekan kali kedua, kali tiga. Tambah, tekan lagi sekali. Maknanya saya telah lock. Rujukan ini saya lock. Saya nak rujuk sepanjang masa untuk semua table yang akan saya gunakan di bawah ni nanti. Itu kita panggil bagaimana kita nak lock reference. Kita nak merujuk 5% ini untuk semua field yang kita akan isi nanti. Okay? Nak kali dengan yang mana? Dia kata 5% daripada gaji kita. Okay, ini formula kita kena tahulah, 5% daripada gaji. So kita akan darab. Klik kat sini. Nampak tak? H1 ni rujuk mana? Ha, dia ada warna, nampak kali di atas ni. Ada color warna biru dengan color warna merah kan? Okay. H1 ini merujuk kepada peratus. Yang merah ni merujuk kepada gaji. Yang ini kita tak akan rujuk dia sebagai color apa? Absolute reference. Sebab kita nak dia berubah-ubah. Okay. Ha, so dia dapat 350. Sekejap eh. Ada orang personal. Ah, Armilawati, tekan cancel. Tak payah guna yang tu. Tekan ke atas tu kan ada tanda pangkah, pangkah kan dia. Tekan pangkah. Armilawati, tekan pangkah. Dia macam ni, bila kita tekan sama juga, kan kita tekan sama, dia biasanya keluar macam ni, kan? Kita tekan sama. Jadi, jangan gunakan yang tu. Okay? Ha? Okay, Armilawati, saya dah jawab you punya soalan eh. Ni, siapa yang ada soalan, unmute dan tanya. Tak maulah guna WhatsApp, nanti saya susah nak baca. Okay, kalau ada siapa yang ikut saya ni, nak try and error ni, bila ada soalan, terus tanya. Yang tak ada, tengok je dulu. Nanti bila dah buat latihan, try tengok buat semula boleh tak? Okay? Siapa yang ada masalah, boleh tanya saya. Okay? Nanti saya akan juga tunjukkan macam mana nak buat assignment tu secara laju. Nanti you all bolehlah rujuk juga eh.
Untuk submit. Yang ini saya tujuan saya untuk tugasan ni buat bagi boleh janji ilmu dapat. Ya. Okey. Kata yang pakai PC macam mana? Macam mana? Yang pakai PC tu FN tu kat mana eh? Kat bawah. Dia biasanya belah kiri bawah sekali. Walaupun pakai keyboard eh, PC. Pakai keyboard PC lah. Keyboard PC function tu ada kat bawah tu. Dekat window. Dia dekat dengan window, dekat dengan space bar tu. Keyboard PC rasanya tak payah FN, terus F1 saja kot. Ada. Dia ada dua jenis ni. Siapa yang tak kena? Dia ada dua jenis. Satu jenis yang ada function, satu jenis yang tekan F4 kat atas. Tak payah tekan function. Doktor, buat sekali lagi. Dekat sekali lagi apa? Ni. Yang untuk buat elang tu, ha. Okey, saya buat sekali lagi eh. Macam mana cara kita tunjuk ialah tekan sama juga. Dia setiap kali apa benda nak buat formula sama juga mesti kena buat. Jadi apa yang kita nak rujuk ni, kena ingat eh, macam mana pengiraan allowance. Pengiraan allowance ialah kita nak darabkan 5% darabkan dengan gaji. Itu kita kena tahu. Okey? Jadi 5% tu di mana? Kita rujuk di sini. Bila kita tekan rujukan ini, automatik dia akan tulis H1 saja. Kalau H1 maknanya dia akan berubah-ubah. Saya tengok eh. Saya tunjuk. H1 kalau kita darabkan dengan 3000, 3000 dia dapat 150. Tapi bila saya copy ke bawah, formula tak akan betul. Nampak? Dia jadi tak betul. Macam mana jadi tak betul? Sebabnya rujukan H1 ni berubah-ubah. Ni sekarang ni dia tukar refer pada H2. Nampak ni H2 kan? Dia tekan refer allowance darabkan dan ni. Tak betul lah. Okay. Jadi kenapa kita kena ada absolute reference tu? Bila kita pergi sini, kita kena tekan F4. Ada orang dia punya F4 tu dia berkongsi dengan function lain. Jadi kita kena tekan function dan F4. Dia akan automatik. Buatlah. Tekan kat bawah tu function, F4 dia cuba cari formula tu supaya keluar tanda ringgit tu secara automatik. Tekan okay. Serentak ke doktor? Tekan serentak. Jangan lepas function, F4 kena serentak. Boleh? Ni susah kalau dalam kelas ni boleh. Data again, absolute apa tadi? Absolute reference. Absolute silent. Bukan silent, reference. Nanti saya tulis dia punya rujukan tu. Cakap pun putih, bahasa Melayu dia sekejap eh. Bahasa Melayu dia lagi memang yang jadi kita pening. Bahasa Melayu dia absolute. Absolute, amboi. Bahasa Melayu dia sel rujukan mutlak. Absolute tai makan tengah hari kan. Weh. Dah tengah hari tu belum lagi baru pukul 10 lebih. Okey. Darabkan dengan yang mana? Darab tu ialah tanda tu tanda asterisk tu. Dia duduk atas nombor 8. Okey, tekan shift tekan tu. Okey, darab lepas tu darabkan dengan 3000. 3000 ni kita tak mau lock dia. Okey, kita takkan lock dia. Jadi kita tekan enter. Untuk dia dapat 150. Nak selesai masalah yang lain? Boleh. Macam mana cara dia ialah nampak tak warna hijau ni? Tengok betul-betul. And then saya akan bawa cursor saya ke bawah yang nampak ada satu kotak bawah tu. Sampailah cursor saya bertukar warna hitam. Nampak? Dia tukar warna hitam. Dia warna putih kan? Dia tukar warna hitam. Double click. Tahu tak double click? Kalau pakai mouse tu, belah jari telunjuk tu tekan dua kali. Tekan je dua kali. Nampak tak? Macam ajar anak-anak aje. Jadi kalau you all ada 1000 data, tak payahlah tarik sampai ke bawah jenuh dia tulang tolak sikit. Actually dia Excel ni dia bagus. Dia akan tengok kawan sebelah dia ni ada berapa banyak. Kalau kawan sebelah dia bawa yang kita rujuk ni 3000, ada 1000 data, dia akan ikut lah. Dia akan ikut berapa banyak yang kita ada. Oh, doktor nak tanya. Ya. Yeah. Yang 5% tu, kalau misal kata kita nak print out sheet ni kan, 5% tu kita tak nak nampakkan dalam print out kita nanti. Kalau kita kita boleh dekat kolom lain kan. Macam ni cara dia. Dah advance ni tanya soalan. Ni macam nak buat je dalam kerja dia. Okey. Boleh hide ke? Dia memang buat macam ni. Okey, kita boleh sebenarnya kita boleh kalau untuk print area kita boleh boleh set kita punya print area. Okey, nampak ada untuk
ke pergi ke page layout, nampak tak ada print area kat situ? Set tu print area, kita buat set print area. Okay, so tekan okay. Sorry, kita akan highlightkan dia dulu macam ni. Kita nak yang ini je kan? Contoh. Pergi set print area ni. Set print area. Nanti bila kita tekan printer, ni nampak tak printer atas ni? Bila kita tekan print, dia nampak tak? Alah, tak kecil sangatlah pula. Keluar benda tu je. Yang lain-lain dia tak keluar. Yang bawa-bawa baik cemerlang apa semua dia tak keluar. Dia keluar yang dia nak je lah. Okay. Ni soalan lain ni. Soalan tak ada masuk dalam syllabus. Sorry. Okay. Thank you, Doctor. Okay. Nasrul Jualis baru masuk. Nanti saya akan daftarkan kedahiran dulu kemudian lah. Okay. And then kita akan buat pinjaman. Contoh buat pinjaman. Kita buat sekali lagi lah. Semua orang nak buat pinjaman eh. Buat pinjaman. Ada Eliana Malik, ada kita, saya buat saya ada buat rekod ni. Nanti saya akan share rekod apa yang saya ajar ni di dalam UEM online learning tu. Jadi kita boleh belajar semula eh. Okay. Sekarang ni kita tengok pinjaman dulu eh. Pinjaman contohnya semua orang nak buat pinjaman secara apa? Pinjaman daripada gaji dia nak buat pinjaman 3 bulan daripada gaji dia eh. 3 bulan saya bagi contoh aja ni. 3 bulan daripada gaji dia. Okey, macam mana cara nak buat formula dia? Sama juga. Yang ini kalau 3 bulan pun kita tak payah buat macam 5% tu, kita boleh buat sama juga 3 bulan. 3. Type dia 3 darabkan dengan jumlah gaji. Contoh. Okey. Semua orang kita bagi 3 bulan pinjaman. Nampak tak dah makin cepat saya buat kan? Maju sikit lah. Bila kita buat ni, automatik yang bawah dia automatik je. Kita set satu saja. Okay. Ini katakan kita ada maklumat-maklumat ini eh. Ada maklumat prestasi, ada maklumat tolakan, ada maklumat allowance, ada maklumat pinjaman. Sekarang ni kita buat ruangan sikit. Kita nak tahu apa dulu? Gaji bersih contoh eh. Kita nak tahu gaji bersih. Okay, nak tahu gaji bersih. So macam mana nak tahu gaji bersih ialah kita gaji bersih kemudian lah last sekali. Okay, sekarang ni kita nak tahu dulu ada satu benda lagi. Pinjaman. Pinjaman ini kita nak bagi kepada staff. Okay, kita nak bagi kepada staff. Katakan bulan ini kita bagi kepada staff. Tapi pinjaman ini kita akan buat kata staff takkan nak bayar macam mana? Kita bayar secara bulanan. Nak bagi selama berapa lama nak bayar balik? Katakan kita nak bayar selama 3 tahun nak bayar balik. Okay? So kita bagi information tu sikit kat bawah ni. Okay? So pinjaman kita ialah pinjaman. Okay? Tempoh dia ialah 3 tahun. Okay? Pinjaman tempoh 3 tahun. And then kadar faedah dikenakan flat rate company baik bagi 3%. Murahlah tu kan? 3%. Okey, ada maklumat kan? Sekarang ni kita nak belajar macam mana nak buat dipanggil ansuran. Okey, ansuran pinjaman lah ni. Maksud saya ansuran tu ialah ansuran pinjaman. Okey. So, setiap orang kena kira ansuran. Yang ini kita nak kena belajar satu ilmu matematik tapi boleh digunakan dalam matematik ni. Kita ni semua orang kalau dah kerja, terror bab-bab ni. Tapi selalunya orang bank lah tu kira untuk kita lah. Okay, macam mana cara kita nak kira sendiri? Okay, dia ada caranya. Kita menggunakan formula dipanggil payment, PMT. Macam mana nak buat payment tu sama juga. Saya buat pelan-pelan ni. PMT. Dia punya formula tu nama dia PMT. Kita panggil macam mana nak mengira ansuran payment. Dia punya ringkas. Bila kita tekan formula ni PMT, kita kena tekan pembuka kurungan. Dia ada bagi tu rate, NPAR, whatsoever. Ni dia jadi pening.
Okay. So apa maksud rate? Rate ni ialah kadar lah, kan? Maksud kadar ialah kadar dia 3%. Nampak kat bawah ni? 3%. So boleh klik ke 3% di bawah ni. Dan kita nak jadikan dia absolute reference. Kena tekan F4. Ini belajar ajar matematik ni. Nanti semua orang akan pening. Ingat ya, 3% ini kita kenakan setiap tahun. Kita nak buat ansuran bulanan. Jadi caranya ialah 3% kena bahagikan dulu dengan 12. Okey, 12. Okey, yang ini dikata untuk rate, kadar. Kadar kita maknanya kadar 3% bahagi dengan 12. Biar je lah dia kira untuk kita. Lepas tu buat koma. Tekan koma. And then NPER. Apa benda pula NPER ni? Ya betul Mas Vidayu. Kalau tak ada function, terus je tekan F4. Okay. Untuk NPER, NPER ini ialah berapa tempoh kita nak bayar. Okay, kita bagi pinjaman tu 3 tahun. Tapi 3 tahun ini ialah, tapi kita nak kira secara bulanan. So, kena darabkan. Rujuk 3 tahun. Buat F4 lagi supaya dia absolute reference. Darabkan dengan 12. Maknanya kita nak 3 tahun darabkan dengan 12. Kan? Dia tempohnya maknanya 36 bulan. Kenapa kita kena buat formula macam ni? Supaya nanti bila orang tukar dia punya rate, tukar dia punya tahun, dia mudah kita nak ubah suai. Okay, dan yang last sekali ialah atas jumlah yang mana kita nak rujuk sebagai dia punya pembayaran ini, iaitu jumlah hutang dia lah. Okay, yang itu namanya PV, present value. Okay, value hutang dia tu berapa sekarang ni? Tapi ada formula eh, formula dia kena letak negatif. Kata negatif ada, tulis negatif di depan tu. Letak negatif dan rujuk ke pinjaman. Ni kat I3. And then tutup kurungan. Pening kepala. Okay, tak apa. Memang pening. Nanti semua orang tolong rujuk semalik saya punya video ni dan boleh boleh belajar. Okay, dapat RM610. Tengok dia dalam RM. Saya tak tukar RM. Saya nak tukar dalam bentuk koma saja. Okay, 600. So, untuk Ahmad ni, dia punya ansuran RM610.71. Yang lain-lain ni tak payah buat apa-apa. Tekan, nampak ni? Daripada putih pergi sini, double click. Tak kena pula saya buat. Okay. Saya punya ni, keyboard saya pun. Kalau tak boleh, tarik. Nampak? Semua orang dapat masing-masing dia punya ansuran. Sekali je buat. Yang lain-lain, automatik dapat kira. Okay, contoh. Tahun bos kata baik pula bang. Ni kata faedah ni kita kurangkanlah 2.5%. Tukar je kat sini. Ansuran bertukar. Tempoh kita panjangkanlah kepada 4. Pun lagi murah. Nampak tak? Kita hanya ubah di bawah ni saja. 3, yang ini tukar 2.5. Ini kita tak ada putih kan. Doktor, saya terlepas yang lepas bahagi yang setahun tadi tu. Terlepas bagi tahu jauh. Pertama bahagi dengan 12. Apa yang bahagi dengan 12? Kita punya rate. Kadar kita ni kita pakai kalau dia letak 2.5%, mana-mana loan kalau mana loan kata loan 3%. 3% ini maknanya untuk setahun. Tapi kalau kita nak kira ansuran, kita kena bahagi dengan 12 sebabnya dia ikut bulan. Okey, itu yang pertama. Yang kedua ialah dia nak tengok tempoh berapa lama kita nak bayar. Kan? Yang ini maknanya kita akan kira tahun tetapi kena kali 12. Kena kali 12. Okey. Yang itu dia punya cara-cara kira So saya ubah ni. So saya ubah balik tadi kepada 3%. Okey, dia jadi baliklah. Okey. Habis. Takat tu dulu. And then ini ansuran. Sekarang ni kita nak kira bonus.
Okay, macam mana nak kira bonus? Okay, nak kena bayar bonus ni kan? Bayar bonus. Bayar bonus ni, apalah nak buat. Saya nak susahkan dia sikit. Apa lagi saya nak bagi ni ya? Doktor, kenapa data ni tak keluar semua? Saya buat double click yang plus yang warna hitam tu. Saya klik double click pun tak keluar yang dia punya acong busu apa semua ni. Oh, kalau tak boleh, kalau tak boleh kan. Jangan bimbang, tekan yang hitam tu kan. Hitam tu keluar tak? Ha, yang tanya tadi? Hitam keluar. Hitam keluar kan. Kalau misalnya double click tak boleh juga, dia nak jalan sendiri kan. Buat tekan situ, tekan bila tekan ni tekan shift. Okay. Atau tekan right click tu, right click jangan lepas. Okay. Right click jangan lepas, tarik. Tarik ke bawah. Okay. Copy cell lah. Boleh. Oh, dia keluar 6, hashtag 6 lah. Tak jadi lah. Tak jadi. Aduh. Okay. Tak apa. Nanti tu dulu. Nanti okay. Cuba lagi. And then saya nak bagi apa? Satu lagi nak formula eh. Okey, satu lagi saya nak bagi sahsiah. 25 dia sahsiah ni per 20 eh. Per 20 saya bagi 19 18 12 15, 16, 13. Doktor nak tanya. Hmm? Macam mana sahsiah tu masuk kolom G tadi? Kenapa? Macam mana saya buat? Tadi kan prestasi sebelah okay. Tolakkan kan? Kita highlightkan dia dulu. Kini kan? Kita highlightkan dulu tempat yang tadi tu kita dalam tolakan lah. Highlightkan tolakan tu. Kalau macam tadi saya highlight prestasi. Kan saya highlight prestasi, right click, kita tekan insert. And then kita buat shift cell right. Klik okay. Ada tak? Sorry, tadi saya bukan prestasi lah, mana tolakkan. Undo. Highlight tolakkan. Okay, semua orang kalau yang ada tu highlight tolakan, right click, insert and then shift cell right. Ada tambah satu lagi. Okay. Alright, so sekarang ni saya nak bagi bonus dulu. Boleh? Okey, sekarang ni tadi kita belajar berkenaan dengan PMT. Sekarang kita belajar VLOOKUP. Habis semua benda lah, y'all. Tak nak dengar. Pernah dengar ke semua orang ni? Okey, sekarang kita belajar VLOOKUP eh. Macam mana nak buat VLOOKUP? Sama juga VLOOKUP. Biasanya bila kita type VLOOKUP, kat bawah tu dia automatic ada keluar VLOOKUP. So kita akan double click VLOOKUP tu. Okay. So VLOOKUP ini dia nak VLOOKUP ni apa benda yang kita nak tengok. Okay. Sekarang ni bonus ini kita akan beri mengikut prestasi. Okay. So apa yang kita kena tengok? Prestasi lah. Okay. Kita tengok VLOOKUP. Tengok prestasi kat sini. Okay. VLOOKUP tengok prestasi. So macam mana cara kita nak bagi prestasi? VLOOKUP kita rujuk kepada F
Tiga. Ini ialah nilai yang kita nak tengok. Boleh semua orang? Okay. Okay. Ni nilai yang kita nak tengok. Okay. And then kita nak merujuk kepada mana? Kita nak merujuk kepada jadual di bawah. Nampak tak jadual di bawah? Orang yang dapat 90 ke atas, bonus dia 2 bulan. Bonus siapa yang siapa yang dia punya prestasi 80 ke atas, bonus dia 1.5. Siapa yang 70 ke atas saja dapat 1. Okey, yang selain-lain itu tak dapat bonus lah. So tak payah kira lah, memang saya pun semua dapat bonus ni kiranya. Okey. So macam mana cara kita nak kira? Pergi ke F3 tu kita rujuk prestasi. Nampak tak dia ada tanda warna biru di sini? And then kita tekan sama, tekan koma. Kat mana kita nak merujuk dia? Kita nak rujuk table yang ini. Highlight betul-betul. Jangan sampai terlebih dan terkurang. Dia mesti kena ngam-ngam. Tajuk jangan di highlight. Cuma nombor di bawah saja kita highlight. Okay. So maknanya G6H18 ni apa maksud dia? Ialah G6G18. Dan ini, rujukan ini kita tak mau dia berubah. Kita nak dia kekal. So kita tekan sekali lagi F4. Nampak tak dia akan dia akan lock reference tersebut. Okay. Saya saya silap ni. Patutnya sekejap eh. Okay. And then last kali lepas koma baru kita akan kira dia punya kat mana yang kita nak rujuk ni. Nombor satu, line satu ke nombor dua? Yang ini you all tak payah banyaknya lah, tulis je nombor dua. Okay, yang ini saya akan buat macam tu je lah, tak lebih daripada nombor dua. Kan, kalau ada banyak lagi ni. Apa maksud dua? Dua ini ialah kita merujuk kepada kolom nombor dua daripada rujukan kita ni. Ni rujukan kita pertama dengan kedua kan. Kita nak rujuk ke tempat yang kedua ni. Okay, and then kita tekan enter. Tak tutup kurungan kot. Eh, tak, kurungan memang ada. Oh ya. kita tak apa, yang ini tak perlu buat eh. Saya cuma nak tukar je sekejap. Dia punya ini pun saya tukar. Okay. So maknanya orang yang ini kita double check lah. Lepas tu kita double click dia, kita kan check balik. Ini ialah bonus punya kiraan berapa bulan dia nak dapat. Okay. So untuk yang 92 dapat 2 bulan. 84 dapat 1.5, 73 dapat 1. Ha, betul lah tu formula kita. So jumlah bonus dia, kita nak kira jumlah bonus lah. Jumlah bonus. Ha, ni. Sila yang mana? Mata yang sekolok tu ni naik dah lah. Sama juga. Lepas tu duduk seminggu. Gaji darabkan dengan. Ah, tutup. Siapa nak bercakap? Hairul Naim, nak cakap kena tutup mic dulu ya. Okay. Tutup. Baby you okay? You sakit ya? Gegok. Siapa pula bercakap? Okay. Alright. So jumlah bonus dapat 14,000. Ha. Pun sama.
Okay, yang ini ialah fungsi darab macam biasa saja. So kita apa yang kita nak darabkan ialah formula dia ialah gaji darabkan dengan bonus yang kita akan terima. So jumlah bonus kita akan dapat banyak ni. Boleh? So kita nak bagi allowance. Kita boleh klik dekat dapat bonus je tak? Ada nak refer sikit ni. Dekat bonus tu. Jom, dekat nombor 2 bonus tu. Dekat ni. M3. Tu. Saya buat saya tak jadi F3 SD. Sekejap Tengok dulu, tengok betul-betul. Doktor, kenapa yang doktor letak nombor 2 tadi? Yang letak 2 tadi tu kenapa? Nombor 2 ialah kita dalam kita punya tempat kita rujuk ni kan, kita nak merujuk kalau markah dia macam inilah cerita dia. Kita akan tengok dalam formula ni kan. Nilai yang kita nak tengok nilai prestasi kita, betul? Prestasi ini kita nak rujuk buku dia, buku prestasi. Ini buku prestasi. Yang ke bawah ni warna merah ni ialah buku prestasi. Boleh faham tak? Okay. Okay. So 92.5 ni dia merujuk kepada prestasi yang mana? 90, 80 ke 70? Okay. Dia 90 kan? So okay. Yang belakang sekali tu nombor 2 ialah rujukan yang kita nak tengok ialah kolom nombor 2 daripada rujukan pertama ni, nombor 2. Ini kolom nombor 2. Okay. Dia tak boleh tulis 1. Kalau 1 dia akan rujuk 90 tu. Nombor 2 ni. Sebab kita ayat dekat situ rujuk kolom nombor 2. Ya. Nanti kalau you dah terror, you boleh buat sampai 10 rujukan. Kan? Oh, faham. Buat 10 rujukan, maknanya kolom pertama lain, kolom kedua lain, kolom ketiga lain, kolom keempat lain kan? Kita akan rujuk. Jadi biasanya nombor 2 ni kita akan rujuk kolom yang mana? Nak rujuk kolom nombor 2 ke, kolom nombor 3 ke, nombor 4 ke, nombor 5? Biasanya kalau dah maklumat banyak baru dia ada banyak ni. Yang kita belajar ni ada satu je kan. Jadi yang kita belajar senang saja. Boleh faham eh? Faham. Dah dapat bonus ni baru kita akan dapat jumlah bonus. Thank you. Alright. Okay, dapat jumlah bonus. Okay. And then kita akan bagi lagi satu kaedah kat sini. Contohnya kita nak bagi tahu Sasia siapa yang dapat lebih 18 lebih 18 dia punya markah lebih macam mana nak buat ayat ni kita nak bagi dia jadi different dia punya dekat corner. Jadi different apa? Dia jadi different. Jadi macam mana? Jangan. Jap. Okey. Datuk Zul, Nasrul dan juga apa lagi yang saya registerkan tadi? Saya akan registerkan kemudian untuk kedatangan. Dah betul tak tu kan? Mana? Yang bonus ni. Mana saya nampak? Tak nampak tak dia? Mana saya tak boleh nampak lah. Okay. Tu. Sekejap. Saya enter jadi-jadi lah. Sekejap saya. Format dah betul lah. Cuba tengok formula dia kat atas tu tengok. Ni. Tak betul lah. Cuba tengok yang sederhana baik cemerlang tu. Dia punya prestasi bonus. Saja table tu terbalik tu. Sederhana di atas. Dia bertukar. Doktor dah tukar tadi kan? Sebenarnya bertukar. Jadi tak betul. Tengok table cemerlang tu. Sederhana baik cemerlang bawah sikit. Terbalik ni. Ini sederhana kena atas, cemerlang kena bawah. So item, kena tukarkan dia. Amount dia kena terbalik kan. Boleh jadi. Kau terbalikkan amount dia. Sekali. Prestasi dengan bonus. Macam mana? Ni sederhana dengan atas cemerlang.
Macam ni boleh jadi kan? Ya, yeah, terbalikkan cemerlang dengan sederhana. Oh, okey, okey, okey. Tidak akan jadi dua. Dengar doktor cakap apa tu? Doktor tekan mute tu. Doktor mute mic tu. So tak dengar doktor cakap. Oh, padanlah. Okey. Okay, tak payah okay. Ni, tak payah ni, type je. Itu dah tukar kedudukan tu. Line pun tak betul, tak payah nak copy paste. Tukar type je. Oh, tukar type je. Type je, tak payahlah susah-susah nak copy paste. Yes. Ha. Okay. Type je. Tiga benda je pun. Delete type je. Ya, 70, 80, 90. 1, 1.5, 2. Balikkan dia. Okey, saya teruskanlah. Okey. 90, 80, 70 eh? 70, 80, 90. Oh, 70, 80. Tengok saya punya ni. Saya punya rujukan 70, 80, 90 eh. Makan apa tu? Oh, okey. Ha. Alright. Okey, lepas selesai. Sekarang saya nak bagi syarat sasiah pula. Untuk sasiah ni, kita akan bagi satu bonus eh, satu bonus tambahan. Sasiah ni siapa yang dia dapat dia punya sasiah atas 15, sasiah dia atas 15, lebih besar daripada 15 markah dia, lebih besar daripada 15, dan dia punya dia punya prestasi lebih 90, kita akan bagi dia extra RM150. Okey, boleh faham eh? Ini saya baru cipta ni. Okay. So siapa yang sasiah dia lebih daripada 15 dan dia punya prestasi lebih daripada 90, dia akan dapat extra RM150. Macam mana nak buat ni? Okay. So kita panggil allowance. Ya. Tak pernah dibuat orang lah ni. Ini cipta-cipta je. Okay, macam mana cara kita nak buat ialah dia mesti Okay, allowance sasiah ni kita akan bagi kejap eh. 90 bagi 17. Okay. Saya tukar sikit dia punya syarat. Baru nak nampak real sikit. Okay, kita bagi syarat sasiah ni. Kita akan bagi sasiah ni. Kita buat jangan dan, kita buat atau. Okay. Kalau sasiah lebih 17, kita bagi 150. Atau dia lebih 90 tapi sasiah tak lebih 17 pun dapat 150. Kita buat atau. Boleh? Boleh faham tak yang saya, apa yang saya tengah nak buat ni? Korang kena tahu apa yang saya nak buat ni. Faham. Faham eh? So kita kena buat, yang ini saya nak ajar macam mana nak buat if. If dan or. Ini function ini ialah kita belajar if dan or. Function yang ini kita belajar VLOOKUP. Okay. Function yang ini kita belajar PMT, ansuran bulanan eh. Kita belajar ansuran. Yang ini darab biasa saja. Ini darab. Okay. Yang ini formula, ni biasa, darab biasa eh. Yang ini absolute reference. Okay. Sekarang kita nak belajar if dan or. Macam mana kita nak letakkan if dan or? Jadi cara formula dia ialah kita buat if Roslan Rizwan off cam, mute cam mic. Siapa Roslan Rizwan eh? Roslan dah, dia dah mute dah. Okay, if if and then buat or kat dalam ni.
Jadi or tu ialah kita buat kurungan. Kita nak tengok pertama sekali ialah kita nak tengok prestasi. Prestasi mesti lebih 90. Or satu lagi sasia mesti lebih 17. Mesti lebih 16 lah. 17 dia dah dapat. Okay. So, kalau syarat ini, or ni ialah salah satu eh. Salah satu syarat ni, maksud or ni ialah kita ada dua syarat. Satu syarat ialah prestasi, satu syarat ialah sasiah. Salah satu syarat ini dipenuhi, kita akan bagi dia RM150. Kalau dua-dua syarat ni tidak dipenuhi, tak ada allowance. Ha, itu maksud dia. Okey. Tak boleh ni. Tak nak. Oh, sorry. Ini kena tutup dulu. Okey. Lebih 15 ke lebih 16 doktor ya? Lebih tu ni. Lebih 16. Silap. Saya tukar. Lebih 16. Okey. Lebih 16. So sekarang ni kita akan buat formula tarik dia. So ada orang yang boleh terima, ada orang yang tak terima. Masuk syarat terima tu ialah bila kita tengok sini kan. Yang ini prestasi 90. Sasiah lebih 16 kan. So memang confirm dapat. Kita tengok orang yang tak dapat ni. Dia punya prestasi pun tak sampai 90. Dia punya sasiah pun tak lebih. Ada orang dia punya prestasi tak lebih. Macam ni. Prestasi tak lebih 90. Tapi dia punya sasiah lebih 16. Lebih 16 kan. So dia dapat kat 150. Boleh faham tak apa yang saya buat? Faham, faham. Okay. Okay, yang last sekali. Okay, last sekali ialah kita nak buat count if. Okay. Kita nak kira. Kira orang, ni last sekali eh. Last sekali. And then kita nak mengira, kira bonus pula. Kat bawah ni dia ada jumlah staff. Dia nak tanya berapa jumlah staff yang terima satu bulan, berapa jumlah staff yang terima 1.5 bulan, berapa jumlah staff yang terima bonus 2 bulan. So macam mana cara nak kira ialah yang ini kita belajar nak buat count if. Count if ni maksudnya ialah kita akan kira tetapi ada syarat. Syaratnya. Syaratnya ialah inilah kan. So macam mana cara kita nak kira ialah sama juga. Formula dia ialah sama juga count if. Count if kita nak kira yang mana? So kita nak kira ni. Range yang ini. Okay. So kita nak kira. Ha ni. Kita nak kira semua ni. Okay. And then bila kita nak kira dia duduk satu tempat untuk ni, kita kena buat absolute reference. Ha, kita sentiasa ingat eh. Kalau nak rujuk satu-satu tempat tu, memang semua tempat macam tu saja, kita kena buat absolute reference. So, apa yang kita nak rujuk? Kriteria dia. Kriteria dia ialah kita nak tengok kriteria sebelah ni, nampak tak sebelah bonus ni? Klik bonus ni satu. Okay. Nah, ini ialah kriteria yang kita nak rujuk. So, tutup kurungan. Enter. Sorry. Okay. And then tarik ke bawah. So maknanya ada 2 orang terima 1 bulan, ada 4 orang terima 1.5 bulan, ada 4 orang terima 2.0. Nah, kita test, kita ubah eh. Kita ubah sikit bahagian yang terima 70 ni, ada yang kita ubah. Kita nak tukar 82.4 ni, kita tukar jadi 79. Automatik yang terima ni 3, 3, 4 kan. Automatik dia tolong ubah. Dia ikut data je lah. Okay, ini ialah bagaimana kita nak buat kerja. Kalau kita nak mengendalikan staff yang ramai,
satunya, dan kita terlibat dengan beberapa formula. Contohnya bulan depan atau tahun 2021 bonus kita bertukar. Kan, bonus kita dah bukan satu bulan. Performance bagus kita tukar 2 2.5 3. Kali je buat, semua berubah. Kan, jadi formula-formula ini yang tu yang saya kata dia penting untuk kita ni. Contohnya tolakkan kan, kita punya allowance pun bertambah. Company jadi baik, tukar tukar ini tolakkan. Allowance tadi berapa? Kita buat hit 1 juga. Oh sorry. Macam mana saya boleh tukar 5% belah sana? Oh sebab ada sasiah tadi. Okay, 5% ni kita tukar kepada 10%. Allowance. Yang ni automatic berubah. Itu maksud saya kenapa kena ada formula. Sebab bila ada formula, kita buat hanya sekali ni dan kita tukar satu tempat saja, yang lain-lain berubah. Itu yang kita akan belajar. Dan tugasan kita juga menggunakan kaedah-kaedah yang tu. Sama eh. Okay, so saya so macam mana kita apa, kita akan tengok balik yang ini. Pertama sekali dalam tugasan ini saya akan ajar satu je yang yang berlainan daripada yang lain, iaitu kita nak buat head. Sebabnya dalam soalan pertama, kita punya soalan pertama tu dia suruh buat masukkan nama dan juga nombor metrik kat header. So yang ini kita kena pergi insert, pergi kat header and footer. Nampak eh? Header and footer. So dia minta kita tulis kat sini header dia Muhammad Harry, header belah sini, nombor metrik kita belah sini. Dia minta buat yang itu saja. Header and footer. Bila kita dah dapat header and footer, dia punya ni jadi tak cantik kan? Pergi balik kat bawah sekali ni dia ada dia bertukar ni. So kita tukar balik dia kepada normal. Jadi normal baliklah. Jadi soalan ini bukanlah soalan yang mudah. Jadi akan semua orang akan menghadapi masalah juga untuk membuat. Tapi cuba buat dulu. Cuba buat dulu. Saya akan buat secara laju. Yang ini jangan tanya eh. Saya buat bantu buat laju. So dia kata harga jualan. Harga jualan ialah, saya tengok soalan. Okey, harga jualan dia suruh. Oh, harga jualan ialah dia kata 4.5%, termasuk 4.5% di bawah ni. Okey, cara dia ialah, ini saya buat laju. Ni 4.5%, kita tekan absolute reference, harapkan dengan nombor harga asal, enter. Oh, silap. Dan kena buat formula sikit, 1 tambah ni daratkan C5, enter. So dia jadi 41. So sekarang ni dia nak kira rebate. Rebate ni ialah kalau kategori 1, okey, kategori yang ni lah. Kategori 1 ni harga kereta yang bawah 40,000 tak ada rebate. Kalau misalnya kategori 40,000 ke 50,000 dapat 20% rebate, kan? So caranya ialah VLOOKUP. Ini VLOOKUP. Tengok harga kat sini. Okay, VLOOKUP, and then mana kita nak rujuk? Sini, formula F4. Lepas tu rujuk nombor 2 line dia, enter. Tu dapat 20%. Siap. Okay, harga tolak rebat. Kena tolak macam biasa. Kena tolak. Tolak yang inilah kan. 1 tolak 20%. Okay, dapat siap. Okay, promosi apa promosi? So sekarang dia suruh, soalan seterusnya adalah dia suruh kira bilangan kategori yang terima ni, yang bawah ni kan. So count if ikut yang ini, absolute reference, and then criteria ini, enter.
Promosi apa promosi? Okey, promosi ni dia kata promosi tambahan eh. Kereta Iris dan Saga akan dapat 2000, yang lain-lain dapat 500. So yang ini pakai apa? If and or tadi lah. Kan? If or kalau ini sama juga dengan Iris. Kalau kalau nama dia kena ada ada buka kata tutup kata tu eh. Iris ataupun A5 ni juga sama juga dengan Saga, maka dia dapat 2000. Kalau tak bukan dapat 500 je. Oh, sorry. Kurungan lupa tutup. Saga kena tutup dulu. Okey, dapat. So harga on the road ialah ini rebat tolak promosi. Kalau 10% nampak 10% dia tak tulis, kita boleh boleh bawa buat bawah sini 10% kan. Oops, 10% reference dia kat bawah. Sama juga 10% function darabkan dengan courtyard. Okay, 90% tolakkan sajalah. Ini tolak dengan ini. Dapat. Ini kalau deposit, yang ini dia nak kira ansuran ni. Yang ini ialah kalau buat loan kan. Kalau buat loan ada ansuran. Yang so yang ini kena pakai PMT lah kan. Si PMT rate dia 2.9%. Absolute reference bahagi 12 darabkan dengan 7 tahun tak tulis kat mana-mana. Pun kalau tak tulis mana-mana tulis kat sini pun boleh. 7 darab 12 sama juga dengan PV dia nak ambil loan ni lah kan. Oh, negatif jangan lupa. Negatif. Ni, siap. You entered a due fee agreement. Oh, yang ini tak ada, tak ada ni. Okay. Ini dapat. Oh. Yang ni kena tarik sebab dia kira sampai bawah. Okey. Saya buat yang ni je lah. 7 tahun je. Hop. 7 darab 12 J5. Okey. Cukup. Takat tu dulu saya buat. Alright. Ini ialah kita punya projek nanti. Submit pertemuan ketiga. Alright. Okay, kita habis untuk Excel. Ada apa-apa soalan? Boleh rehat sekejap. Saya akan stop saya punya recording. So, takat ni dulu saya punya recording. Yang lain-lain tu kita cuma baca je eh. Okay, so kita punya recording cuma 54 minit. Alright, stop.